Utama E, Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Abjad Y, Universiti Kebangsaan Malaysia. Dorong ketiga, Q, KSLP University. Dorong keempat, C, Universiti Putra Malaysia. Dorong lima, B, Universiti Pendidikan Sultan Idris. Dorong enam, L, Universiti Malaysia Perlis. Dorong tujuh, F, Universiti Tun Hussein On Malaysia. Dan lorong ke-8 M, Universiti Teknologi Malaysia. Dan dimulakan sekarang ini. Pak Kali 100. Dan kelihatan sekarang ini UPM UPSI. UPM dalam keadaan tidak selesa sekarang ini. Diikut rapat UPSI. Lari terakhir. Kelihatan pemintasan akan berlaku. Tetapi hampir-hampir.